daging buruk bila bergema. Baru sekentut habis trial baru tadi. Masih belum terlambat tu tadi. Yang kurang tu boleh mantap kali. InsyaAllah nombor 1 SPM. Jakes. Oh, hi. To people of my batch from 5012, gelar SPM, kita semua gempak, so kita boleh straight A dan nombor 1 Malaysia dan berjaya scholarship US UK. Go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rejects tidak pompai. Okay, tidak pompai. Dah 5 tahun kita hidup sekali. So, tolong bagi hadiah Zahir untuk semua orang, iaitu cumalah dalam SPM. Rejects.